Selepas 12 tahun bersama American Idol, Randy Jackson mengucapkan selamat tinggal kepada program itu. Penerbit muzik berusia 56 tahun itu menyatakan ingin memberi tumpuan kepada label rakamannya dan peluang perniagaan yang lain. Sejak Idol bersiaran selama 12 musim, Jackson merupakan satu-satunya juri yang kekal walaupun juri lain bertukar ganti. Dia pernah duduk sebaris dengan Simon Cowell, Paula Abdul, Ellen DeGeneres, Jennifer Lopez, Steve Tyler, Mariah Carey, Nicki Minaj dan Keith Urban. Menurut sumber, musim ke-13 Idol bakal menyaksikan perubahan untuk kesemua panel juri. Pusingan akhir musim ke-12 akan berlangsung minggu depan menyaksikan pertarungan di antara Candice Glover dan Cree Harrison. I mean, you can sing anything at any time and you sounded good on it, but it didn't have a lot of pizzazz to it. Just kind of laid a little flat for me, so I don't know if it was a song.